So, hello guys, welcome to Tertarik Podcast. So, hari ini kita bersama 3 tetamu. Satu dari wakil Sabah, satu lagi wakil Semenanjung, dan last wakil Sarawak. So, kita start dengan self introduction dulu lah kan? Boleh. Oke, kita start dengan dari saya lah. Nama saya Maxing, asal dari Keningau Sabah, dan saya bangsa Sino Murut. Abel? Saya lagi. Nama saya Abel Sibonakiong, berasal dari Keningau Sabah juga. Berbangsa Sino Dusun. Boleh. Sino Dusun. Bolehkah introduce dalam dusun? Dusun kan? Boleh. Tapi sedikit saja lah. Ngaranku Abel Sibonakiong. Itu saja lah. Mantap. Jason? So terus intro guna bahasa saya lah kan? Boleh? So yang peri J.C. Vinesh, nama dia J. Bilandu Andrika, and saya punya bangsa is Indian. Saya Pulaan. Nama aku Tinggom, penataiku Hari Kapit Sarawak. Aku berbangsa Iban. Nampaknya guest kita pada hari ini semua mantap-mantap. So saya mau tanya Mbak, apa first impression kamu time masuk PMS lah? Mungkin Tinggom boleh start? Kalau first impression saya masuk MS, pertama saya nampak ramai macam dari Semenanjung, dari Sabah kan, macam ya culture shock sikit lah. Ada banyak budaya juga kan di sini, pelajar-pelajar di sini semacam amazing lah untuk saya mau belajar baru. And then masa saya masuk MS tu, saya akan naik mesim. And then saya bercakap lah bahasa Iban dengan kawan saya. Terus Pakcik Mesim tu tanya saya, kamu bangsa apa ni? Bangsa Thailand kah? Dia bilang. Sebab penggunaan bahasa Iban ni dia banyak I di belakang. Jadi masa tu, bukan, kami bangsa Iban. Oh begitu, dia bilang. Tak pernah lagi saya dengar bangsa Iban kami datang sini. So macam, mungkin boleh belajar lagi kan bahasa bangsa di Sabah. Dan mungkin boleh ajar kawan-kawan lain. Itulah first impression dia, macam menarik lah bagi saya. Kalau kau lah, yang biggest culture shock di sini apalah? Biggest culture shock saya adalah penampilan lah. Kalau dari kami kan orang kampung, so kebanyakan penampilan kami tak seberapa modern lah, mewah begitu apa semua. Tapi kalau kami tiba-tiba sampai sini, adalah gaya-gaya belajar gaya-gaya baru lah begitu. Mungkin boleh grooming sendiri-sendiri gitulah. Itulah. Jadi maksud kau glow up sudah lepas Mungkin boleh masuk dikatakan campus. glow up lah. First impression kan? Talking about first impression, rasa sebab first waktu masuk UMS tu saya datang dengan family. Came with family, nenek dengan ibu yang hantar. So the first time yang kami turun dekat airport tu, yang saya rasa macam interesting bila orang taksi ajar saya nak tunggu mana untuk ambil Grab. So, tempat lain kan, kalau biasa we go airport, orang taksi diorang akan tarik tau. Dia akan naik kami. So taksi kan usually mahal. Tapi in KK, orang taksi cakap, "Dek, jangan naik taksi, mahal. Go for Grab." Kalau nak naik taksi, nak naik Grab, tunggu kat Pillar D. Dia yang tunjuk saya. Yang tu yang buat saya rasa macam, macam ni rupanya kawasan-kawasan sini. Like that lah. And then the first impression bila masuk dekat UMS, masuk jumpa ramai sangat kawan, ramai sangat orang, which is sebelum ni my mindset was like this. Kat Malaysia usually orang ni Cina, Indian, Melayu. Itu je lah majority. Bila saya masuk sini baru nampak macam ada juga bangsa-bangsa yang saya tak tahu. Ada juga bahasa-bahasa yang saya tak pernah dengar. Saya rasa macam macam tu lah. Wow factor ada kat situ lah. Itu first impression. Kalau Abel? Kalau saya, waktu saya masuk sini, pengalaman saya pun sebenarnya tidak jauh beza lah daripada di kampung halaman saya benar, yaitu di Keningau. Sebab memang dalam Sabah juga. Saya berasal dari Sabah dan host kita pun yang dari Keningau juga. Dia sebenarnya satu sekolah saya lah dulu, SMJK Kenhua. So orang-orang dia pun yang saya jumpa pokoknya kan sama saja, dia punya gaya, orang punya budaya, lebih kurang yang apa yang saya alami lah waktu di Keningau.
mungkin beza dia ada sesetengah bangsa lah yang kurang di Keningau. Contohnya bangsa India, kayak bangsa Iban, nah, itu memang kurang lah, tidak ada di Keningau. Bangsa Iban, India, Bugis, Bugis pun kurang juga, ada lebih kepada di pantai timur lah. Kayak so waktu saya ada masuk PMS, kayak inilah bangsa-bangsa baru yang sebelum ini saya tidak bergaul lah dengan mereka. Tapi sesudah masuk PMS saya bergaul lah, kayak mulai berkenalan kayak dengan Iban, dengan India, dengan ini Bugis, itu semua semula kenal kayak. Mula saya belajar makan bakso, Bakso je. bakso, ladu, kek lapis, kayak dari Sarawak. Selain itu budaya-budaya dia, daripada orang India lah, banyaklah saya pelajari. Kayak daripada bangsa India, kebanyakan pasal makanan lah. Kayak makanan India saya agak suka lah, agak mengena dengan cita rasa. Makanan apa tuh? Makanan India, roti canai dong punya. Roti canai kari dorang lah, kari dorang. Roti canai Jason, boleh Roti nak? canai je gue cakap. Roti canai tose. Tose okey. Nasi biryani. Nasi biryani. Itu penting. Betul. Itu semua lah. Okay, so overall tidak banyak beza lah sebenarnya dari kampung halaman. Kayak dari segi macam mana? Pemakaian semua kayak adalah beza. Keningau ni dia pedalaman sikit kan. Ya. So boleh dikatakan orang KK ni lebih Ya, bergaya. fashionable lah, lebih bergaya. Oke, orang Keningau jangan marah, oke? Smart juga lah, tapi lain style lah, kayak lain style. Kayak semua orang KK dan Kota Kinabalu dan Keningau lain lah gaya dah. Oke, so Ya. itu sajalah. Betul lah, sebab dulu dia ni Senior kah? Senior kah? sikit. Tidak, kami satu Satu batch. Ya, 2003. Ya, satu sekolah. Yang sekolah rendah di mana tuh? Sekolah rendah, mula-mula saya sekolah rendah, saya bermula dari sekolah Cina, SJK Siyukin, tapi saya di SJK Siyukin sampai tahun 4 saja, terus saya pindah sekolah Melayu, SK Kampung Keningau. Tahun 5, tahun 6 saya di sekolah, itulah, sekolah Melayu. Patutlah tiba-tiba hilang muka dia. Yang time Ya. Maksudnya lebih 10 tahun sudah lah kan, kita satu sekolah. Ya, lebih 10 tahun, lama sudah kenal ni host nih, oke. Kami satu kelas dari Form 4, Form 5 sampai Form 6 lah, satu sekolah. Tapi sekarang Ya, sebab Satu tu unit. kalau di fakulti kan orang macam pelik bah kalau kami bergurau kasar. Nah, Ya, tapi lama sudah lah gitu. Faham. ya memang kenalan lama lah. Ya. Tapi kalau si Tinggok, makanan Sabah yang paling favorite untuk kamu apa? Makanan favorite saya kalau yang di Sabah ni saya suka makan Inawa. Ya, Serius, Bang? sebab serius sebab masa tu kami ada pergi mana tu Tenem, and then kami buat program lah pergi Tenem, and then orang di sana ajar kami macam mana buat makanan orang punya tradisional apa semua. So sekali saya makan benda tu walaupun dia mentah tapi dia sangat sedap, macam wow, macam ulam-ulam dia macam gitu. Saya semacam try lah buat, tapi tidak yang itulah yang paling menarik untuk saya. Ngam juga. Ngap. Saya tidak pandai Hinawa. Saya pandai tu hauja. Itulah kok. Oh. Kalau macam saya Hinava pun saya punya favorite dia Tinggok. Kita sama. Oke, orang yang makan Hinava nih. aku tengah Wih, fikir apa tu. Jason. Aku tengah fikir apa tu. Nanti Kenapa? bawa please. Boleh. Hinava nih dia hidangan ikan mentah yang diperah dengan limau lah. Limau itu apa bahan Yang masak. hari tu yang Ya, untuk masak dah. Ya, aku rasa aku pernah makan yang dekat bilik BMB. Ya, Hinava. Oh ya. Okey. Itu- Sedap kan? Suka sedap. Kalau di bahagian sini, bagian KK Keningau kami panggil Hinava lah. Tapi kalau sebelah pantai timur lain tuh nama dia, saya lupa. Pas itu, kalau Hinava tuh dia saya lupa lah sudah. Oke. Okey, nanti dia Ikan bagi tuh. tahu kat komen. Nanti kami nanti Kalau- kami bagi tahu lah. Kalau ambuyat sudah try. Ambuyat. Belum. Ambuyat saya sudah. Belum. Saya boleh lah. Saya rasa macam awal-awal tengok sebelum try saya tengok review dulu. Ramai cakap yang macam tak dapat telan bla bla so on. Tapi bila saya try nak cakap suka sangat tu bukanlah nak cakap tak suka, dia macam okey, boleh try lagi, boleh makan lagi. Boleh makan lagi kan. Sebab dia punya kuah ikan dia sedap masalahnya. Ya, kuah ikan dia asam, sedap. asam, Yes. pedas. Asam-asam sikit, Ya. pedas. Sedap tuh. Jason Itu- try di mana? Gaya street kah? Apa no, I went to my kawan punya rumah. Hari tu ada birthday party. One of my junior punya rumah lah. Kami pergi situ, dia orang ada buat ambuyat. Oh ya, oh dorang serve juga. Yes. Wow. So dia lah orang first yang ajar saya macam mana nak guna apa tu chopstick, ambil 2 chopstick tu kasi gulung baru makan. Masih besar-besar kan? Yes, sebab Besar-besar, saya ambil dia tu baru kan sedap. bila saya angkat
Dah tak ada teknik gulung. Ada teknik dah. Ya. Kena campin. Ya, ambuyat itu pun sebenarnya itu memang makanan saya dari kecil lah. Sebab saya pun berasal dari Kuala Penyu. Kuala Penyu ini orang dia bercampur-campur lah. Ada orang Brunei, orang Kuala Penyu, dusun Tatana. So makanan kami sana asal saya balik kampung, memang kami akan makan itulah ambuyat. Makan sagu. So dia macam yang Jason cakap tadi ada teknik dia lah untuk menggulung tuh. Dia punya chopstick kena campin. Kalau tidak campin menggulung, dia tidak akan jadi bulat besar tuh. Dia akan jatuh. Tidak menjadilah, tidak sedap Mau memakan. tanya, Mbak, kan kalau air panas dia tuh kalau macam mana benda tuh enggak jadi kalau air panas dia macam mana penyediaan dia lah sebab ada yang enggak jadi kalau Cara terlalu penyediaan. banyak air gitu. Oke, ini saya boleh ajar lah. Oke. Sedikit. Catat. Oke, cara-cara memasak ambuyat. Oke, daripada resep jangan saya kulik. Kalau penyu, takut lah nanti ada salah. Oke. Tapi apa yang saya tahu lah ada yang bapak saya ajar, ada yang dari Kuala Penyu. Oke, so first sekali tuangkan sagu lah dalam bekas yang besar. Oke, wajib yang besar supaya senang kita masak dia lah. Oke, dalam satu bekas yang besar baldi pula biasa. Oke, lepas itu kamu tuang dulu dengan air biasa. Oke, air biasa, air suam-suam aja lah untuk cairkan dia dulu. Oke, nampak sudah dia cair, baru kamu tuang air panas. Air panas tuh dia kena panas betul, yang mendidih. Oke, dia mendidih sudah betul-betul, baru kamu tuang. Oke, kamu tuang dalam itulah campuran sagu dengan air suam yang sudah kamu cairkan tadi. Baru kamu tambah air panas. Oke, kamu tambah air panas. Kamu tuang air panas tuh sampai kamu nampak dia jadi kental. Begitu. Dia kena gaul-gaul lah. Ya, kamu tuang saya dulu. Kamu gaul sikit-sikit ya dulu. Oke, kamu gaul sikit-sikit, jangan terlalu gaul. Kamu gaul sikit-sikit, kan dia dia sudah cair kan, kamu sudah tambah air suam. Sebelah kamu tambah air panas tuh, ya kamu teruskan dia tuang sampai dia kental sendiri. Paham. Jangan Kental terlalu yang laju. sampai warna dia jernih. Ya, sampai dia jernih. Sampai dia jernih itu menandakan dia sudah masak lah. Oh ya. Sabtu ni busy tak? Tidak. Kita buat terus. Boleh. PM tepi. Kita pergi Kuala Penyu, ya kita beli sagu di situ. Sagu. Tapi kalau kapurung tuh sebelah Bugis bahkan Ya, sebutan tuh. Ya, kalau kapurung makanan Bugis. Tapi dia punya bahan pun sama juga antara tepung rumbia, tepung sagu rumbia ataupun tepung ubi lah dong pakai. Tepung ubi kayu, kan? Ada yang pakai tepung kanji pun ada. Tuh ada kawan saya lah di asrama kan, bukan di asrama lah. Kayak di asrama luar, dorang masak, dia mengidam lah mau makan sagu. Tapi dia tidak sagu, susah mau dapat lah di keke ini lah. Pun sagu tuh mahal. Kalau tepung dari sini kayak mahal lah, 5 ringgit kecil saja. Oke. So alternatifnya orang pakai tepung kanji. Ya, tepung kanji pun boleh jadi bikin kapurong lah. Sama juga lah rasanya. Lain. Sebab kalau ambuyat nih, orang punya sos cica tuh orang pakai sos macam yang disencap tadi ikan, yang ikan kuah ikan masak tuh. asam pedas. Yes. Itu ikan masak ampap. Ikan masak ampap dengan sos cica. Kalau untuk kapurong orang pakai ikan sardin sama sayur kangkung. Sayur kangkung. Orang itulah orang kasih bulat-bulat, oke. Pas orang kasih masuk dalam kuah sardin, baru makan Baru begitu lah. makan. Baru menjamu selera. Yo kan baru saya tahu yang lepas masuk sini lah yang ada juga orang makan ambuyat apa ini dengan kuah asam apa ini? Ya ikan. Ikan. Ya pedas, ikan masak Sebab ampap. kalau di kampung saya lah selalu nenek saya buat. Kalau kami pula makan dengan supan lah. Sup apa? Sup ayam. Sup sinalau. Sup sinal. Ya. Jadi yang Belum time sambung study sini, baru saya tahu. Rupanya kebanyakan orang makan dengan itulah kuah ikan tuh. Tapi sedap juga lah, dicampur dengan kangkung kan. Ya, sedap. Kangkung, bilis, Sabtu kacang. ni. Si tinggom lah. Sabtu ni tengok Sabtu ni kita kosong kan. Ya, Berat dah. Boleh. Boleh. Kita atur. Kamu Sip. bawa ikan. Ya, Oke. kau beli kangkung, ya, tinggal bawa ikan lah. Oke. Kita masak. Boleh. Oke, so kita beralih kepada game session lah satu untuk apa ini? Aduh, game pula. Beriakan lagi. Boleh ni. Ini Dapat semua hadiah kamu jawab Dapat hadiah. nantilah itu Sabtu, belakang Sabtu, cerita. Sabtu. Kita minum sedikit. Sedapnya tadi tadi. Mau cheers Siapa kan? yang buatnya? Oke, so untuk game session pertama, setiap tetamu akan tekalah apa maksud perkataan slang tersebut.
Aduh. So untuk Tinggong teka slang dari Semenanjung. Nanti aku bagi jawapan. Mana boleh. Untuk Jason dia kena teka slang Sabah lah. Dan bagi si Abel pula slang Sarawak. Oke? Wow. Ada tema-tema dia kan nih? Sarawak. Tema makanan kah mungkin? Tidak. Oh, iya. Tidak. Di general. Tidak, Di general. general. Oh, susah nih. Oke, siapa mau start duluan? Jason. Kenapa? Kau di tengah. Oke. Tak, kejap. Boleh lah. Boleh. Boleh? Boleh. Kita start dengan Jason lah. Oke. Waduh. Slang pertama. Kenapa kau yang stres? Aku pun stres. Tiap aku jawab jujur je lah. Okey. Kau tekan. Jangan gelak, dilarang gelak tau. Boleh. Jangan gelak kan. Oke. Fokus. Slang first yaitu Sio Nadi. Napa? Kalau kau tidak, Senang je tu. kalau kau tidak tahu Jason, Kenapa? Betul. 3 tahun kau di IMS kau tidak tahu. Bukan 4 kah? Oh, ini tahun Empat. keempat. Ya. Sama-sama. Masih first year. Apa tadi ulang balik please? Sio Nadi. Ngam kan? Ya, no. Si Unity. Sorry ke? Sikit lagi. Maafkan saya. Ya betul lah tu. Boleh. Ya, sorry. Oke, boleh. Mantap diterima. dong. Betul. 4 tahun. 4 tahun di sini. Oke, ini baru first try. Baru first? Yes. Padahal banyak lagi. Yes. Ada. Lagi susah sikit. Oh, boleh. Up. Oke, yang second. Bagagar tembunimu. Wena. Jason rasa apa maksudnya? Lagi sekali. Bagagar tembunimu. Dari contoh ayat ke tak dia? Itulah Itulah. ayat dia. Itu memang ayat. Betul. Udah jawabannya. Coba Abil lagi. Begegar tembunimu. Seorang hebat ni. Begegar tembunimu, Jason. Jason jangan malukan kumpulan. Minum dulu teh tarik, dapat terus minum jawaban. dulu, tarik nafas. Gegar macam lain duk aku fikir. Aku fikir macam gempa bumi macam tu sudah aku ni. Ya, dia kira-kira begitulah. Aku rasa lah kan. Dia macam tak tahu rasa apa. Rasa-rasanya Rasa- mungkin Abel lah. Saya boleh bagi tahu. Oke. Bagi tahu lah. Oke, begegar tembunimu ini maksud dia begegar tembuni itu kamu tahu? Kalau waktu kamu lahir ada tembuni kamu kan? Okey. Lepas itu tembuni kamu tuh akan biasanya kalau ikut Akan adat bergegar. kampung ya. Kalau ikut adat kampung lah dia akan ditanam di belakang rumah begitu. Oke, so begegar tembunimu ini digunakan untuk menyindir orang yang kacang lupakan kulit sebenarnya. Ya. Ya, orang yang kacang lupakan kulit, dia lupa asal usul dia. Ya. So kalau kamu nampak kan orang yang lupa asal usulnya, kamu bagi tahu aja. Oh ini begegar tembunimu. Macam bising kan. Paham. Nah, Tapi ini aku berasal boleh lupa pasal Johor lagi tu. Masih ingat. masih kuat bangsa Johor. Contoh untuk situation dia, si Abel ni tiba-tiba dia speaking Semenanjung. Oh, faham. Lepas tu saya sindir lah. Boleh je. Wih, bagagar tembuni kau di keningau. Begitu. Okey. Paham? Paham sudah. Sudah aku sindir orang atas nih. Okay, next. Ara Mighty. Duh, ini ada lagu. Apa? Ini Macam mana adalah- lagu dia? Aku tahu ada lagu. Nyanyi dulu. Nyanyi. Sabar, chill. Sebab hari tu dekat TG kan, ada kan lagu ni. Tapi kan, maksud dia aku tak tahu. Tapi aku tak ada lagu ni. Macam mana lagu dia? Siapa artis dia? Aramaiti. Ya, dah. Okay. Pas sudah kan? Cuma maksud dia aku tak tahu. Apa? Oke. Ambil go. Oke, maksud Aramaiti itu berhibur lah ramai-ramai kan. yes, Bila berhibur. kamu berhibur ramai-ramai itulah yang akan disebut. Ya, salah. Mari Aramaiti Ya. kita Oke. berkumpul dia bilang. Saya tahu, cuma saya tak tahu nak tafsirkan apa perkataan. Ya. Gitu. Paham. Wih, boleh tahan si Jason. Mantap. Biasa Boleh nih sudah. dia pergi Aramaiti. Okay. Next. Andang-andang. Wah. Senang je ni Jason. Andang-andang. Yes. Kita apply benda ni kat mana? Andang-andang. Hmm, Apabila benda tu begitulah. nampak lah. Andang-andang. Nak cerita lah andang-andang lah. Akun enggak? Akun. Akun. Habis tu, jawab. Oke.
Okay. Oke, andang-andang nih bermaksud perkara yang sering berlaku lah. Oke, dia sering berlaku. So dalam kata lain malar, malar terjadi. Andang-andang. Nah, biasalah tuh gitu. Oh, faham. Oke. Bahasa Jason. So tadi berapa sudah tuh si Jason jawab? Full. Betul? 4 berempat. Wah, iyalah tuh. 2 kali. Hai, jangan jujur Gambar empat empat, je lah. Oke. Si Jason 2 lah, saya bagi 2. 3 lah, 3. 2 lah. Aku nyanyi pula tadi. Oke, 3 lah. Oke, untuk Tinggom lah. Kau tolong aku Boleh. Kau buka chat GPT terus cepat. Oke, untuk Tinggom. Kau rasa apa maksud kerek? Gerek. Ya, kerek. Pasangan. Betul. Ah, Pasangan. bukan. Salah. Salah kan? Salah. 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 Gerek. Kerek. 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 Aduh. Aku nah. Jason? Kejap. Kita bagi maaf. Sedikit. Kita bagi moderator jawab lah, moderator. Oke. Maksudnya berlagak. Betul kan? Yes. Oh. Banyak gaya. Selalu Kerek. macam mana ayat Kerek jatuh kau Jason? di Ya macam mana guna dia? Macam mana? Kejap. Aku pun tengah fikir macam mana nak pakai perkataan Kerek kau ni gitu. Boleh jadi juga macam tu sebenarnya. Dia Ya. Dia macam kereknya dia, perangai dia, something like that lah. Oh, sombong lah kau ni. Dia mau kepada gaya lah, gaya. Oke. Next. Kosong je ni aku ni. Sangap. Sangap. Dia mau tuh anu lah, negeri Johor. Yes, sir. Sangap. Akun. Kau rasa? Rasa aja. Aku rasa dia macam sangap. Dia macam dia perbuatan kah tu? Bukan lah, Dia macam- describe kan? Ya. Kan? Cakap tak yang kau rasa? Rasa. Kalau Dekat sudah tu. degil? Bukan. Degil. Itu. Tet. Nah. Yes. Maksudnya- Kita masih kosong. Maksudnya anu mengantuk. Oh Betul ya. kan? Oh. Ya, mengantuk. Kan, Jason? Betul kan? Sangap betul kah? Tak, aku sangat yang kami guna lain actually sebenarnya. Oh, ya? Ya. Sangat kami lain. Ya. Apa sangap kamu? Sangat. Oh, Sangat kami macam lain, tapi saya nantilah lepas saya research saya bagi tahu yang betul. Tapi setakat ni kita follow dulu yang mengantuk. Ya. Kalau kami Iban pun ada sangap juga. oh ya. Ya. Sangap tapi macam degil-degil gitu. Sangap bakau ni gitu. Sebab kawan saya yang dari Jabi, Nah, dia tipu selalu tu. guna Fake. sangap. Oh, Oh, ya Jadi kah? fake tu. Oh ya kah? Jadi saya pernah scam lagi. Oke, kita move to the next anu lah, slang semangka. Semangka. Buah anu watermelon. Itu. Oh iya. Betul. Betul. Baru satu. Oh. Semangka. Baik Oke. itulah senang. Senang. Last chance, Aku last ni chance. senang jawab aku. Bahasa apa je ni? Last chance. Semong. Ngete. Ngeteh. Nina. Ada kan? Ini ngeteh lah ni Bukan. Bukan. Ngeteh. Tidak nggak Jason? Boleh. Oh ya, Ngeteh minum kan? Kau punya maksud apa? lepak. Lepak. Oh. Lepak kita santai sekarang lepak kan? Oh, saya ingat ini maksudnya maksud minum. lepak. Oh, sama Lepak aja. sambil minum ngeteh. Lepak sambil minum. Oke. Maksudnya sama lah nih Jason Dua, sama dua, si dua, Tinggom. sama, dua sama. Jadi ke sini. Oke, boleh diterima, boleh diterima. Aku skip sangat banyak maksud. Oke, kita move kepada Abel. Skor dia 3 juga. Selesai sudah. Dua. Dua. Oke. Oke. Abel, kau Tak nak tukar slang Sarawak. Boleh, Oke. boleh. First, gerek. G-E-R-E-K. Saya tahu deh. Gerek maksudnya pasangan. Wih, betul. Buyuk. Sudah tadi dia bagi jawapan tadi. Awal tadi lagi. Oh ya. Ya. Enggak, Bah. Tepa, bagi Chan. Bagi Kosong Chan. lima. Oke. Next, belon. Hah? Belon. Belon maksudnya belon udara. Sikit lah. Kapal penerbang. Wih, Betul. Gila. Keningau people badis. Dia tengok sudah tadi tu. Tadi dia baca. Serius. Ada. Oke. Kawan baik saya banyak dari Sarawak. Tipu. Mursyid,
Oh, kawan bullshit. Apa nih? Tinggom sendiri ya, banyak bergaul dengan orang Sarawak lah. Oke. Kan sebagai tahu tadi. Oke, next. Ilek. Ilek. Senang kan nih? Ilek. Relax. Betul. Kan? Betul Sebab kah? di sini maksudnya rehat ataupun sabar. Weh, mantap. Oke, thank you. Kau Oke, macam last apa one. nak? Relax. Oh, okay, faham. Ilek Coba, lah coba. itu. Ilek ah. Dari Keningau biasalah. Kenapa kita macam Kita susah? susah ya. Menipu. Menipu. Sama saja. Oh, sama sekolah. Faham. Oh, iya. Oke. Last. Bias. Mampa. Hah? Mampa. Mampat. Mampah. Mampa. Tahan lama. Salah. Jauh kah? Mampa. Hai, tahan lama. Mampan. Salah. Salah. Akun. Sudah pengotor. Pengotor. Betul kan? Astaga. Betul kan tengok? Mungkin first time aku dengar. Oh ya. Ya. Oke. Kita nggak tahu dia research kata di mana. Oke, research ni saya buat dari TikTok sama Google tau. Oh, adalah sumber-sumber dia. Ada sumber. Yang Seperti research dokumen ni ada pun lagi. saya buat last minute. 2 pagi tadi. Oh, baik. Jadi Disclaimer, sorry lah kalau disclaimer. mengecewakan. Oke. So pemenang dia Abe. Tiga kan? 3. Kamu Saya tiga juga kan? Saya nyanyi tadi. Tidak. Dua, empat apa? Tiga satu orang. Sabtu. Satu. Oke. Oke. Ambuyat. Oke. Oke, Ambil. mantap Bel. Selesai sudah game session pertama kita. Jadi kita beralih kepada topik mana lah. Kita bincang pasal adaptation kamu sama cost living differences lah. Macam mana cost gini lah. Apa perbezaan kos dia di Sarawak, Semenanjung, sama Sabah? Sebab kalau saya dengar dari cerita kawan-kawan saya, dorong cakap makanan di sini sangat mahal. Lepas tu banyak juga lah dorang apa ini? Duit dorang cepat habis sebab mahal betul bahan mentah di sini. Yang begitulah saya dengar dari kawan saya. Mungkin ada pencerahan. Oke, saya mulakan dulu lah. Boleh. Oke, tentang kos makanan. Oke, daripada perbezaan dia lah sebelum ni. Oke, sebelum saya masuk PMS, saya dari Keningau. Punya kos ya sebelum saya masuk PMS, saya dari Keningau. Punya kos pun tidak begitu jauh lah sebenarnya kan, masih dalam negeri yang sama. Cuma sebenarnya lagi murah sebenarnya makanan di Kota Kinabalu ini daripada di Keningau. Oke, contohnya kalau kamu makan di kedai kan, kalau mau makan di kedai lah. Kamu beli sama ada biasanya saya makan konlomen lah. Kayak konlomen kan nasi ayam. Kalau kamu beli di Keningau semua atas RM10, RM12, RM13. Memang begitulah harga dia murah. Walaupun kedai tepi jalan. Oke, tapi kalau di Kota Kinabalu ini saya terkejut. Kau datang sini, kau pergi di Kingfisher Alam Mesra, kau masih boleh jumpa nasi ayam RM7, bawah RM10. Masih ada lagi konlomen itu semua lah. Kira murah. Oke, untuk bahan mentah dia tidak jauh beza lah. Kebanyakan bahan mentah ini kami membeli di Bataras kan, di Bataras Supermarket nih, Bataras Sebe. Itu pun lebih kurang juga lah dengan apa yang ada di Keningau punya supermarket. Oke, cuma sedikit apa yang saya mau sampaikan tentang kenapa pada pendapat saya lah, kenapa pelajar university ini orang agak menghadapi masalah keuangan kan, waktu kosara hidup waktu mereka masuk university ini. Yang pertama sekali adalah pada pendapat saya kurangnya ilmu ataupun disiplin dalam penggunaan keuangan lah. Oke, dalam penggunaan keuangan dorang banyak so dorang kena belajar lah cara menggunakan uang dan betul, cara penjimatan. Oke. So apa yang saya nampak lah daripada rekan-rekan saya ini, oke, waktu dorang masuk university ini yang paling selalu ada adalah itu kejutan budaya ataupun culture shock lah. Oke, di mana dorang selalu nampak kawan-kawan dorang makan makanan mahal, makan makanan mahal, kejar tren lah orang bilang, kejar tren, makanan tuh trending, dorang nampak di TikTok, Ya. kawan ni si Jason makan di Grill patio. grill patio, ayam gepuk, lepas tu student yang baru masuk ni pun dia pun terpengaruh, wah
macam besok kalau makan sana, Lagi-lagi dia yang pun tak ikut lah. lagi-lagi yang selalu self reward kan. Ya, ya. So ini kiranya budaya apa nih? FOMO lah, ya, fear of missing out sebenarnya. Ya, fear of missing out, FOMO. So jangan FOMO ya, jangan FOMO. Jangan FOMO, terlalu guys. terikut-ikut. Ukurlah baju di badan sendiri. Jangan terikut-ikut kawan-kawan lah, dan mudah terpengaruh. Nanti habis duit kamu. Baik. Kalau Jason? Kalau personally cakap pasal perbezaan harga kan, mostly rasanya makanan lah. Harga makanan a bit quite drastic lah perubahan dia. Kalau makan dekat kedai dekat Johor dengan kat sini agak beza lah. Sini a bit expensive. Tapi kalau bandingan rasa sini okey jugalah, tak sedap. Okey, boleh sedap juga boleh makan. Boleh. Okay, saya just nak tekankan lagi apa yang Amil cakap tadi about FOMO tu. Yang tu betul. Sebab sometimes kan bila kita datang from another state ke another state kan, each negeri dia ada makanan-makanan tersendiri. Each negeri ada dia punya pro and cons. Macam contoh grill patio ada dekat Sabah je, kat Semenanjung saya tak pernah jumpa lagi. So bila saya datang sini, saya tengok kawan saya makan, saya nak try juga. So kawan bagi sikit, sedap, nak try lagi, takkan nak minta kawan kan, raja pula nanti dia kan. So kurangkan FOMO. Kalau ada duit lebih, self reward. Tapi janganlah self reward hari-hari. Janganlah. Self reward sebulan sekali lah. Sabtu ni kita orang makan di Lambuyan. Kalau tengok? Kalau saya untuk macam kos sara hidup tu, kalau berbanding Sabah dengan Sarawak, dia hampir sama aja, dia macam lebih kurang sama lah. Ada yang mahal, ada yang murah. Tapi kalau macam saya pergi Semenanjung hari tu, pergi Penang, makanan orang sangat-sangat murah. Which is saya ambil beberapa apa tu lauk pauk gitu, nasi dia, lepas tu RM5 lebih je, macam wow, sangat murah. Sekali datang Sabah dengan Sarawak, dia lebih kurang sama lah harga dia, mahal sedikit, itulah. By the way, kalau nak makan nasi kandar, pergilah Penang ya, sedap. Oh ya, Ya. belum pernah lagi. Penang. Terpaksa lah pergi, jom. Tetapi Sedap kan? So semua tambah sedikit lagi lah. Oke, saya mau ceritakan tentang Nasi kandar. bukan tentang apa inisiatif-inisiatif yang ada di ataupun alternatif lah, yang disediakan di university ini, yang boleh mahasiswa ambil peluang ataupun itulah ambil peluang lah kan. Contohnya seperti yang saya katakan tadi tentang masalah utama pelajar ini, kenapa mereka selalu kehabisan uang. Contoh lah, walaupun dia banyak duit kan, tapi kalau kita tidak tahu cara guna, tidak ada ilmu ataupun disiplin dalam menggunakan duit tersebut, akan habis juga lah, akan tidak cukup juga. So antara inisiatif yang ada di university ini, selalunya ada university giat menganjurkan program-program yang akan menerapkan literasi keuangan lah, untuk meningkatkan literasi keuangan. Contohnya macam di fakulti kami, Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perekonomian. So memang agak itulah dalam bidang fakulti kami untuk meningkatkan literasi keuangan. So seperti setiap tahun kita akan menganjurkan program investor, di mana cara untuk melabur, seperti yang sebelum ini dijemput investor talk, daripada Kenanga Group, investor talk ada dianjurkan di library. Lepas itu di fakulti kami juga ada berbagai program-program yang menerapkan tentang menjaga kebajikan pelajar lah. Contoh kita tahu seperti kita sedia maklum, terdapat mahasiswa yang tidak mendapat makanan, tidak mampu, pelajar yang tidak mampu untuk mendapatkan sarapan. So di fakulti kami ada disediakan sarapan Jumat. Tapi sarapan Jumat ini bukan saja untuk fakulti kami lah, untuk fakulti kami dan juga untuk semua mahasiswa YMS. Diadakan setiap hari Jumat di Pusat Islam. Di Pusat Islam YMS selalunya akan ada lah, setiap minggu. Selain itu kami juga ada rak kebajikan di mana pelajar yang kurang berkemampuan boleh ambil lah makanan-makanan tersebut yang ada disediakan di rak kebajikan setiap hari Jumat juga. So pelajar janganlah terlepas. Tapi tidak silap saya, MPP pihak YMS juga ada sediakan berbagai kan? Ya, saya tambah sikit lah. Macam kita tahu duit ni untuk semua orang is, kalau ada macam mana sekali banyak sekali pun, kalau duit tak tambah dia akan habis. So kita sebagai mahasiswa, kita harus pandai untuk uruskan duit, satu. Yang kedua, kita kena pandai cari duit.
dengan cara yang betul. Yes. Kita sebagai student, yes, kita ada tanggungjawab kita untuk study. Untuk itu, kita ada buat satu platform which is known as Job on Campus. Job Yeah. on Campus. Which is, kita akan carikan kerja for student to work as part-time. Where part-time ni diorang boleh dapatkan duit for their personal use lah. Tapi diorang kena kerja lah. So, kita ada sediakan platform. Tapi kita tak manjakan mahasiswa. Kita sediakan platform, mahasiswa kena berusaha untuk dapatkan duit. Kalau diorang tak berusaha dapatkan duit, diorang akan gunakan sebagai sia-sia. So, save lah nombor kami ramai-ramai. So, kami selalu akan share juga dekat status, dekat group about the detail bila dapat kerja, bila ada kekosongan. So, kalau ada opportunity, pergi je. Jangan fikir like, oh, akan dapat, cuba je, mana tahu dapat. Begitu. Dengar Sebut tu peluang. guys. So, saya mau tahu lah. Selalu satu bulan berapa budget kamu? Oke. Saya mulakan lah kan. Ya. Oke, sebenarnya budget saya untuk 1 bulan termasuk dengan penginapan. Kalau college kediaman, kalau kira termasuk lah. Oke, dia dalam hampir 1.000 juga lah. Oke, tapi itu iuran college. Iuran college, iuran college saja 645, tapi ditanggung oleh PTPTN lah. Ditanggung oleh PTPTN. Oke, so untuk kos perbelanjaan harian pula, untuk macam makan setiap hari dalam 400 sebulan lah, 400 hingga 500 sebulan. Oke, itu saya makan, itu kira oke lah. Itu sehari 2 kali saya makan. Oke, makan harga 5 ringgit. Kira berjimat lah. Oke, Cafe Kak Bia. Tapi yang paling jimat, cerita menarik lah. Paling berjimat saya pernah buat waktu saya waktu saya tahun 1, semester 1. Paling berjimat, satu hari saya pakai 5 ringgit saja. Ya. Satu hari 1 kali aja saya makan. So dalam 1 bulan 30 hari 150 aja lah. Waktu saya semester 1, saya kena bagi duit lah 300 1 bulan. So 1 bulan habis dalam 150 aja lah. Baki-baki itu benda-benda lain lah, beli wifi beli wifi, melanggan, melanggan Patutlah data. dikurus sudah sekarang. Sekarang nih makin besar. Waktu saya SEM1 saya ada 6 pack, sekarang Ya. 1 pack. Wah, Sekarang family pack. Kalau Sekarang Jason? family pack lah. Oke, itu waktu seriusan. Itu waktu SEM1. Oke, lepas itu waktu SEM2, waktu saya sudah mulai lah, guys, lagi jimat. Dimana 1 bulan tuh saya pernah rekod, saya tidak pernah keluarkan duit. 1 bulan saya tidak keluarkan duit langsung. Cara dia macam mana? Semua duit dari keluar awal. Tidak. Bukan. Tidak. Saya join program. Setiap kali kamu join program memang akan ada sarapan kan? Memang akan ada disediakan makanan. So itulah saya aktif berprogram. Setiap hari saya jadi EJK, setiap minggu saya jadi EJK. Waktu saya SEM itu sangat saya aktif lah. Saya aktif college kediaman, saya aktif fakulti dengan kelab sukarelawan siswa. So memang setiap kali saya jalan program itu orang akan sediakan makanan tengah hari. Oke. Jadi kau join program untuk makan je kan ni? Ya, selain daripada menambah pengalaman, Dapat kita juga makanan. makanan free. So 1 bulan tu tidak langsung Pintar, sekeluar duit. pintar. So save duit sana 300. Yes, sir. Mantap. Salah satu cara kamu untuk save duit lah. Sekarang dia jadi presiden sudah. Ya. Sekarang dari bermula daripada saya Dari bawah. join program untuk makanan sampai Sekarang bagi makanan. join program untuk bagi makanan sama mahasiswa. oke, menarik. Baru saya tahu cara begini, wah. Patutlah itu kau rahasia. kurus sudah Rahasia saya sekarang. dulu. Tapi tahun dia 1. nampak agak ikat perut plastik kan? Ya. Sebab tu ada 6 pack. Sekarang tak ada sudah kan? Kalau sekarang kurang-kurang sudahlah. Kalau Jason? Kalau saya, since saya tak duduk dekat college, saya duduk dekat luar, plus minus per month 1,000 tu. Plus minus lah. Kalau harian? Harian Makan minum. makan minum, usually saya tengok lah, kalau saya rajin saya makan 2 kali, kalau tak rajin sekali. Sufyan, nasi ayam penyet Sufyan sedap. Yes. Serius, pergi try. RM12 termasuk air. Try. Nasi apa? Nasi ayam penyet. Okay. Termasuk air. Boleh pilih teh ais atau sedap ais. Oh ya, yang ayam Afrikan. Yes, Selalu saya sir. makan nasi Di One ayam Borneo, dia. One Borneo. Mall. Tingkat paling bawah Sufyan Cafe. Sebelah A&W. Warna kuning. Yes. Kalau tengok? Kalau dari segi kos makanan nih mungkin 1 bulan tuh mungkin around 200-500 lah. Tapi belum termasuk dengan perbelanjaan lain lah, mungkin belanjaan e-hailing apa semua kah, itu mungkin around sampai 800 lah gitu.
susah kalau merasa adapt kos hidup kamu yang sekarang. Kalau to be frank, awal-awal agak susah. Sebab contoh macam saya duduk luar, tak ada transport. So terpaksa pakai e-hailing. Kadang-kadang Grab Maxim harga naik turun. Lepas tu sometimes waktu peak tu kita ada midterm. Tertidur contoh. Jadi nak gerak tu terpaksalah bayar satu kali. Saya pernah bayar daripada Tower B pergi DKP lama sahaja. DKP baru sorry. Saya bayar RM15. Oh ya. Ya Grab. Sebab waktu tu peak hours jam 6.30 something like that. Jam 7 saya midterm. Nah, salah saya sendiri lah sebenarnya sebab saya lambat. Tapi so yang tu lah. So yang tu semua kita kena tahu. Contoh ada midterm apa semua gerak awal ni guys. Gerak awal. Tadi dia cakap example, tapi ni macam real experience nih. It's okay lah, kita share kita punya pengalaman supaya orang lain tak jadi begini kan. Ya. Advice lah untuk Advice. adik-adik kan. Sediaan awal. Yes. Kalau tinggal lama kah? Kau rasa adapt lifestyle di sini? Kalau bagi saya agak lama lah sebab saya perlu belajar dulu apa yang perlu saya buat di sini kan. Macam agak lama sedikit. Oke juga, ramai Oke lah. kawan ada juga. Ramai juga lah kawan. Kak, kau ni jenis lone ya? Tinggum ni famous. Wih, lupa saya. Famous. Apa tuh username TikTok? Semua pada follow. Pergi je Tipar, cakap Tinggum. Orang tak kenal Tinggum, Yes. bukan warga Tipar. Orang kuat Yes Tipar. sir. Drop lah username. Oke, username Pop. Pop. Oke, boleh PM TP. So guys, lepas ni follow TikTok Tinggom lah supaya lagi apa ini famous. Ya. Jadi makin menjadilah account TikTok dia. So, I guess itu saja untuk topik kita hari ini. So, thank you sahabat-sahabat saya, Oke. Abel, Jason, Oke, thank dan you. Tinggom. So, Thank you jemput. Nah, terima kasih. Thank you. Yes. it's okay Pak. Sabtu. Ya, Sabtu. Sabtu Ambuyat. Jangan lupa. Jam berapa? Nanti baru kita decide. Kita masak dulu. Oke. Yang mau ikut tuh roja-roja aja. Roger. Tapi ada bayaran lah. Betul. Boleh bayaran sikit Kan, lah. kan mau cut cost. Ya betul. Kita kena, tahun ini kita kena cut sugar, cut kalori, sama cut nasi. Betul kan Abel? Betul. Ni apa? Boleh Niat guna- je ke? Hah? Niat. Azam baru. Azam baru. Azam untuk tahun ini lah. Tahun ni. Untuk capai azam tuh itu belakang cerita. Oke. Jadi kita makan ambuyat. Yes. Buyat pun ada khasiat dia apa? Ya, sebab tu kita kat nasi kita makan ambuyat. Apa tuh orang bilang? Mindset. Yes. Mindset. Think twice. So, I think untuk discussion kami hari ini mungkin boleh jadi pengajaran ataupun advice untuk student semua. So, nantikan episode kita yang seterusnya. Bye bye. Thank you. Bye. Tes.